Salam guys, Mega Kaju di sini. So hari ni aku akan review Kamen Rider Geass ya. Pada yang tak tahu siapa Kamen Rider Geass, Kamen Rider Geass ni basically adalah deuteragonist atau sidekick di dalam cerita Kamen Rider Zeo. Dan Kamen Rider Zeo ni adalah siri Kamen Rider yang terakhir dalam Heisei punya production run. Dan Kamen Rider Geass ni bagi aku antara Kamen Rider yang cantik lah dalam Kamen Rider Zeo. Aku lebih suka dia punya design berbanding dengan Zeo himself lah. So ini adalah basically adalah figura standard kit lah. Okay, figura standard kit. Dia datang dengan box dia macam ni lah. Alright. Okay, dia datang dengan box art yang macam artistik kan, bukan macam dia lukisan lah basically, tapi memang cantik. So kat sini kau tengok figura standard. So bila kata figura standard kit ni, apa maksud kit? Kit adalah bila kau kena build benda tu. So kau kena build from scratch. So dia berbeza lah dengan SHF Figure Arts ataupun SKC ke SIC, yang benda tu adalah figure, yang ni adalah kit. Bila kit maksudnya kau akan dapat runner-runner lah, macam Gundam, macam Gunpla. So kau kena build, kau kena ada tools je dan kau kena build. So bila kau dah siap, macam ni lah rupa dia. So let's get into the review. Okay, so bila kita tengok secara kasarnya dari jauh, memang nampak Kamen Rider Geass ni cantik lah. Walaupun dia being as a kit dan bukanlah painted kit yang macam figure tu, tapi bila kita tengok dari jauh dia memang cantik. So sini aku nak highlight beberapa dia punya kelebihan dia lah. So daripada secara kasarnya kita tengok, kit ni sebenarnya datang dengan dua jenis color shade of red. So dia ada merah yang gelap, which is dekat dia punya betis dua ni, dia punya tapak kaki, dan dengan dia punya torso dan dengan dia punya shoulder. Dan dia ada a little bit of metallic red. Kan dekat kamera nampak macam kurang sebab definition kamera tak berapa macam mata kita kan. Tapi bila kau tengok real life, kau akan nampak dia berbeza sebenarnya. Dan dia punya peha dia pula color metallic, tangan dia pun color metallic kan, dengan dia punya buntut dia lah. Okay. So dia datang dengan dua shade of merah, dan juga dia didatangi dengan dia punya torso ni, dia punya line dekat dia punya center chest ni, dia datang dengan matte color tau, macam matte black. So kalau kau tengok dekat, dia sebenarnya matte black tau. Dan ini bukan kau perlu paint apa, memang dia datang dengan plastik dia punya texture dengan color dia macam ni, which is very very nice kan. Nampak sangat luxurious lah bagi aku. Okay. Dan kelebihan dia pula, dia punya color separation dia sangat-sangat cantik. Dan being as a kit sebenarnya, dan kit ni adalah orang cakap apa, kit yang tidak berapa mahal. Okay, dia didatangi dengan stiker lah untuk dia punya detail. So sini aku akan tunjuk kat mana sebenarnya stiker yang kau kena letak kan. Okay, first dekat dia punya visor. So basically visor ni datang dengan one piece of clear plastik yang sangat-sangat detail, dan nampak dia punya honeycomb appearance dia tu. Dan Bandai put extra effort untuk create plastik yang memang nampak macam visor betul, macam series punya. So kat sini memang nampak cantik lah. Dan white dia pula, color putih dia memang nampak separated well dekat dia punya head. Dan dia punya head sculpture dengan dia punya separation tu sangat-sangat nice. Dan a little bit downside adalah dia punya visor ni diseparatekan dengan hitam ni dengan stiker lah. So basically yang hitam ni adalah stiker, dia punya kepala ni adalah stiker, dia punya line kuning dekat dada ni adalah stiker, dekat dia bahu ni pun adalah stiker. So kau kena apply dengan betul, dengan tool yang betul, supaya kau punya stiker tu tak mess up lah. Sebab kadang stiker ni susah kan, bila kau nak apply. Macam aku kat sini nampak sedikit mess up lah kan, nampak dia punya stiker line tu lah. Okay, kemudian dia punya rider belt ni pun, dia punya ni adalah stiker, ini adalah stiker. Dan juga dia punya rider wash dia dalam ni adalah stiker. Dan dekat belakang, dia punya belakang ni pun, ni adalah stiker lah basically. Dan dia punya peha dia pun dekat sini, dekat tepi ni, dekat dia punya tie ni, dekat ni peha jual ni, hitam ni, ini adalah stiker tau. Walaupun nampak macam betul ke stiker kan, tapi memang kalau kau tengok dekat-dekat dan scratch, memang sebenarnya adalah stiker. Dia place very nicely dekat dia punya lopak tu lah. Dan dekat dia punya tepi leg ni, ini adalah stiker. Alright. Dan dekat dia punya pergelangan tangan, dia punya line hitam ni, ini pun adalah stiker. Okay, kira banyak stiker part. Tapi stiker part tu bila kau tengok dekat pun, dan bila kau tengok jauh pun, kau tak akan nampak dia punya, orang cakap apa, stiker punya appearance tu. Dia nampak macam memang dia dah put very well dekat dia punya area tu lah. So secara grossly nya, bila kau tengok kit ni daripada jauh kan, kau akan nampak macam nice. Kau tak ada problem pun, kau tak ada nampak benda ni sangat plastik. Tak nampak macam certain, macam kalau Gunpla punya yang high grade, kau akan nampak macam nampak sangat dia punya stiker placement tu. Tapi sebenarnya dekat kit ni, dia punya stiker placement tu is quite nice. Dan kau tak nampak dia punya stiker appearance tu lah, lebih nampak macam color expression dia macam not bad. Okay, so sekarang ni aku nak cerita beberapa kekurangan dekat kit ni lah kan. Sebab kau sebab dia basically kit, jadi kekurangan ni adalah kau nampak agak jelas lah dia punya seam line. Benda macam ni kau tak akan nampak dekat figure, sebab figure dia mold, dia sambung terus. Sebab kit kau kena pasang,
So jadi kau akan nampak seam line. So ada beberapa part dekat kit ni, dia punya seam line dia memang nampak jelas sangat. Okay, macam dekat peha dia. Alright. Okay, dekat dia punya wrist pergelangan tangan dia. So kau akan nampak seam line. Kau akan nampak seam line. Okay. So sini pun kau akan nampak seam line. Dia ada beberapa teknik yang kau boleh buat untuk hilangkan seam line. Tapi aku cuba try sand, dan dia punya plastik material dia tu macam tak sesuai untuk sand tu roughly, sebab dia ada metallic part. So kau akan nampak juga kau punya sanding effect tu. Jadi aku biar je lah nampak seam line. For me, seam line tu tak berapa bother aku lah kan. Okay, one more aku tertinggal stiker dia adalah stiker dekat belakang dia punya visor. Dekat belakang visor dia didatangi oleh chrome punya color stiker lah. The function of chrome color sticker is nak make sure dia punya visor tu nampak apa? Pop out dia punya metallic detailing tu. So bagi aku memang sangat-sangat nice lah. Okay, so kita move on dekat dia punya accessories. Jadi move on to accessories. Kit ni didatangi oleh beberapa accessories lah, not too excessive dan tidak terlalu sikit. Dia didatangi oleh beberapa hand. First, kita ada dua open hand, which is macam ni kan. Okay, satu open hand ni, satu lagi aku guna. Okay, dia didatangi oleh dua fist hand macam ni dekat sini yang aku guna juga. Alright, okay. Dan dia didatangi dengan dua weapon holding hand, which is aku terus lekat dekat weapon dia. Alright, okay. Macam ni lah kau pasang. Okay, so dia ada dua jenis senjata, which is satu macam apa, aku tak tengok Kamen Rider Zeo secara detail, jadi aku tak tahu apa nama. Tapi satu ni macam X lah. Alright, yang satu lagi dia macam crossbow weapon, macam gun lah. Okay, dan dia punya weapon ni sebenarnya dia satu color je, dia dah datangi dengan warna hitam. So dia agak simple, dia 2 part saja dan kau snap together. Dan dia punya detailing kau just pakai stiker yang disediakan. So kalau kau rasa rajin, kau boleh lah nak cat kan, nak cat extra kan. Jadi dia didatangi oleh dua senjata saja. Okay, so memang dalam cerita tu mungkin dia ada dua senjata je lah. Okay. Kemudian yang cantiknya dia ada stand lah. So bagi aku memang suka. Kalau apa-apa je kit yang sediakan stand, aku sangat-sangat condone dan aku sangat-sangat support kan. Sebab Gunpla dia tak ada stand. Kebanyakan tak ada stand. Ada certain master grade je yang ada stand, macam Freedom 2.0, Justice, Providence, Astray, dia ada stand. Ada setengah tak ada stand. Bagi aku stand ni macam meningkatkan lagi kecantikan dia tu posability kit tu, sebab dia boleh buat aerial pose. So dia didatangi oleh stand lah, datang dengan warna clear. Ada beberapa join dia, ada join kat sini, sini dan sini lah. Dan dia dengan oleh satu part merah ni untuk slot dekat dia punya pad kat belakang ni lah. Okay, jadi simple sajalah. Alright, dia assembly dia memang simple lah kan. Okay, dan dia bukan kau boleh move ni tu, kau kena cabut. Kau kena cabut dan baru kau boleh macam boleh pasang balik. Kau kena cabut dan boleh pasang balik. Macam tu lah. Okay, so nice. Okay, kemudian kita move on to the articulation dan dia punya movement lah. Alright, so kita tengok dia ada up and down, dan dia boleh pusing dan pusing. Okay, so tak berapa ketat dan tak berapa longgar lah, which is just nice. Sebab bila kepala ni, bila kau nak main kepala ni, kau tak boleh dia longgar sangat dan kau tak boleh dia ketat sangat. Alright, dia kena just nice, dan kepala ni memenuhi kriteria tu lah. So tangan dia boleh angkat ke atas ni, dia pun boleh angkat ke atas ni. Alright, dia punya bahu dia boleh pusing, nice. Dia punya elbow joint boleh flex dan boleh lurus sampai situ saja. Okay, dia punya bahu dia pun dia tak boleh nak extend, dia sampai 90 degree je dia punya bahu dia, sampai sini je, tak boleh nak extend more lah. Dan dia dilengkapi oleh ball joint lah. Dan ball joint ni bagi aku lah, aku punya pendapat aku, ball joint kat bahu ni kau tak boleh nak ganas-ganas sangat. Aku rasa dia agak fragile lah. Okay, dan dia punya chest dia datang dengan little bit of side to side crunch, depan dan belakang punya crunch, which is not so much. Okay, kaki dia boleh kangkang, full kangkang. Lepas tu boleh tendang ke depan, boleh pusing ke belakang. Okay, tapi dia tak cukup kuat untuk tahan berat dia sendirilah. Okay, dia memang tak stable dengan satu kaki. Even dengan dua kaki pun dia tak berapa stable untuk diri. Alright, okay. Dan dia punya ankle joint dia ada sedikit, okay, atas dan bawah. Dan tak ada side to side pivot, tak ada gerak, dia ke depan ke belakang je macam tu. Dan terlepas satu kekurangan, aku tak tahu dekat dia punya ankle bracelet ni, atau benda yang dipanggil ni, dia sepatutnya dia akan snap, tapi aku punya dia tak pernah snap. Dia snap lah kan, tapi bila kau dia macam dia macam macam tu. Tapi part ni lah antara part yang paling susah, sebab kau nak pasang tu, lepas tu kau nak masukkan kaki dia tau. So benda ni sepatutnya kena attach, tapi dia tak boleh attach. So ada extra effort lagi lah untuk part kaki ni. Okay, dan bagi aku kit ni senang nak build sebenarnya.
Tapi part yang paling susah adalah dia punya kaki dia. Sebab dia punya pack, dia punya mail pack dekat dia punya kaki dia ni, dia macam bukan standard mail pack macam masuk macam tu je. Dia macam ke depan dalam 30 degree macam tu. So kau kena tolak kuat-kuat, kau kena tolak kuat-kuat sampai dia snap pak baru kira masuk. Kerana bila kau masuk sebenarnya nampak macam masuk tapi sebenarnya dia tak masuk lah. Okay. So tapi memang agak susah lah, aku punya pendapat aku lah, dia punya bahagian ankle lah. Tapi otherwise yang lain semua senang lah kan. Kau ambil masa dalam rasa tak sampai sejam nak ambil benda ni, setengah jam okay dah boleh siap. Okay, kalau macam aku lama sikit lah sebab aku spray kan. Yang aku spray adalah dia punya belt dia, aku spray dengan metallic paint. Wash dia pun aku spray dengan metallic paint, dengan dia punya bracelet ni aku guna marker lah. Otherwise than that, yang lain semua aku rasa dia punya memang standard, dia punya original colour. Alright, so kita cuba try pose lah. Alright, basically macam ni lah, bila kau dah siap build kit tu dan kau dah pose dengan senjata dia, macam ni lah kau boleh pose. Kau boleh macam-macam, kau nak pose macam-macam cara pun boleh. Kau boleh pose dia cara berdiri, kau boleh pose dia pegang senjata, kau boleh pose dengan area pose dengan pegang senjata. Okay, ni adalah aku punya macam variant of poses lah yang aku cuba. Okay, so first aku guna yang macam dengan apa tu, dia punya crossbow ni lah. Okay, bagi aku kit ni daripada jauh kau nampak memang nampak very stylish dan very cantik lah. Okay, berlainan dengan certain high grade kit. Tapi tak boleh nak cakap juga sebab sekarang Gunpla punya high grade kit lebih detail lah nak berbanding dengan zaman dulu punya kan. Sebab kalau kau tengok Gunpla sekarang, kalau high grade kit dia macam ni kan, origin kan, dia sangat-sangat detail. Tak macam dengan Gunpla high grade dulu. High grade dulu memang semua benda stiker, color inspiration sikit pun stiker. Tapi dekat sini kalau kau tengok, dia straight build pun agak nice lah. Tapi tidak dikatakan dekat aku punya kit ni, basically aku punya kit ni tak adalah straight build sangat. Sebab ada certain part aku spray, which is dia punya rider belt dia sebenarnya datang warna putih, tapi aku spray dengan metallic paint. Dan juga dia punya rider wash pun metallic paint lah. Jadi aku spray sikit lah dekat certain part. Dan macam ni aku guna marker dekat dia punya apa, wrist apa, ring ni, dekat macam wrist wash ni, dekat dia punya apa tu, macam gelang kat tangan ni kan, dua ni kan, aku guna metallic marker. Sebab bagi aku lagi senang, sebab asalnya dia datang dengan stiker, which is agak ridiculous lah sebab kau nak pasang dengan stiker kan. Dia datang dengan stiker macam ni, bagi aku tak practical lah. Okay, alright, so sekarang kita buat. Basically bila kau buat rider kick macam ni lah dia punya appearance dia. Kau boleh buat macam-macam pose, sebab dia punya articulation itu walaupun tak 100% perfect, tapi cukup untuk pull off certain beautiful poses. Even dekat kotak dia pun dia ada suggest beberapa pose dengan weapon, area poses, standing poses, ikut suka hati nak buat macam mana. Okay, alright, so secara conclusionnya bagi aku kit ni memang kit yang cantik lah, dan juga kit yang memang berbaloi dengan harga dia. Memang mostly orang yang suka Kamen Rider akan kumpul SHF Figure Arts kan. Tapi bagi aku SHF punya figure art ni dia mahal lah sikit daripada kit. Kalau kau suka build macam aku suka build start dengan Gunpla, memang aku lagi prefer figure art standard lah. Walaupun figure art standard tak ada secara menyeluruh Kamen Rider ni, dia ada beberapa main rider je. Kau boleh tengok dekat Google, kau boleh search, ada beberapa saja figure art standard punya. Hibiki pun aku rasa yang paling latest, Kuga pun ada, Kamen Rider Double pun ada, Zio ada, okay, Kabuto pun ada. Ada beberapa main rider memang ada figurize kit. Dan pada siapa yang minat building kit dan minat Kamen Rider, aku memang suggest lah beli benda ni. Bila kau beli complete set, bagi aku kalau kau simpan dekat shelf tu, memang cantik lah bila kau display, sangat memuaskan hati. Okay, so sampai sini saja video aku. Thank you sebab tengok sampai habis. So pada yang suka boleh like, subscribe. So hopefully lepas ni aku akan tengok Kamen Rider Zio. Alright, terima kasih, bye bye.